Buat bersih kan? Hmm. Oh, tak apa lah, kisah lah. Hei lah. Oh. Apa lah. Ayah ambil video. Hmm. Kecil lah buluh, buluh besar. Kurang-kurang macam ni. Oh. Wah. Kalau ni luka banyak tapi. Hmm. Jadi. Jadi ni tengok macam tangan orang kan, kayu tu. Dia macam tangan orang. Tu, tu kecil. Itu swimming lah. Oh, swimming. Apa lah? Macam dah boleh menang dah? Boleh? Cuba lah. Eh, asal. Asal kena gigit apa ni? Tu. Betul-betul swimming boleh dah? Kalau kat tempat dalam pun boleh dah? Tempat dalam tak boleh. Dah. Dia berlatih tempat dalam. Boleh. Awak sama je. Awak fikir awak takut. Tapi awak boleh sebenarnya. Dia berlatih banyak. Awak dah belajar dah kan? Ya, Haji tahu ni je lah. Atau... Kau berenang. Kau nak buat muka dah kan. Tak ada batu. Entah. Labi-labi. Bukanlah. Kau pijat lain kan? Silalah baik. Tapi dia lain sikit. Oh, buat video pada. Lama tak buat. Ajik pun. Jom cuba. Satu, dua, tiga. Ajak masuk. Jom, tak lagi. Satu, dua, tiga. Ya. Buat je. Tak apa.